Okay guys, welcome. Welcome to a short workout session. So today ada t-shirt lah, hari ni. Okay, hari ni ada t-shirt. Yang memang kelas online lambat lagi. So today saya tunjuk anda semua di luar sana, my viewers lah. Okay, today I'm going to show you how to use this cable. Okay, dalam video yang lepas saya dah tunjuk anda cara buat ni, tapi masa tu kita dah guna baju lah. Now kita kena guna baju. Okay, kena mengikut SOP lah yang saya buat sendiri, SOP saya sendiri. Okay, so video workout mesti ada. Tapi kali ini bersopan satu. Okay guys, kabel ni boleh beli di Shopee. So previous video saya tunjuk anda cara buat ni. Okay, anda buat macam ni, right, ni, and also anda buat macam ni ke depan. Okay, sini ke sini, right. So let's start the video. Ya, yeah, cara berhemah sekali, and I show you my workout. Macam ini cable, right, and also dumbbell. Okay, variation of dumbbell. Anda boleh beli dumbbell sini, tapi saya guna yang ni lah. Okay, so yang ni momentum. So let's go. Okay, video ni agak lama, so bersabarlah. Jadi untuk anda yang tengok sampai habis boleh, tengok anda nak skip-skip pun boleh, right. Tapi pastinya video workout mesti ada content yang saya lama dalam content. Okay, so over the cap macam ni. Right, round, just bring it. Okay, right. So awal mula buat ni 100 lah. Okay, so 50 lah ya, 50. So you want to feel the tension here, tension di sini ya. So jangan like this, okay. So 50, right. Then buat macam ni, buat macam ni. Guys, sebenarnya lagi sini katanya. Apa? Jadi buat macam ni.
kuping ditingkatkan dengan ini. Sini rasa, sini rasa. When you go down like this, this one. So you want to shake this, okay? Right, that, you do like this. Basic lah, you want to do this. So you buat set lateral. Kalau ada dua dumbbell lagi best. Ini buat. Set satu saja. Ini ya. So go all the way like this. Jangan stop. Feel the tension. Let's try 1, 2, 3, 100.
Okay, bro. Itu baru first set. We got 5 set to go. But untuk minggu ni saya buat satu set je lah. Actually ini ada 5 set untuk memindahkan video lah ya. Okay. Alright. Then my final move for this using the number final lah pada move. Banyak sebenarnya saya show dari sikit lah. Saya show dari sikit aja. Okay. Fundraise. 50 ya. Alright, so rest sebentar. This is untuk dumbbell aja. Kita belum main. Belum kita mula untuk gunakan kabel pun lagi. Okay. Alright, ambil dumbbell macam ni. Tidak ada. So ada like this. Okay, this. What? Then ni untuk limo tighten ni lah ya. 50. Okay. Right. So kita rest sebentar. Kita bertemu kembali guys. Okay, kita merancangkan walk out bersama KKJTV. Okay, Ben, you don't have to buy yang mahal. Kalau tak perlu beli yang mahal, beli yang murah di Shopee boleh. Okay, so Ben, yang ni biasa. Yang ni adalah move yang biasa. Show you. Previous video ada show you. Just I'll recap lah mungkin anda terlupa video lama. So, and you can also check out sebenarnya video for workout. Type di sana search engine, or you can type there in my video workout. So, a lot of videos of workout of me, techniques and everything. Tapi masa tu saya tak guna baju lah. Sekarang ini saya kena guna baju untuk SOP supaya viewers okay tengok lah. Saya rasa ya. Okay lah. Ready, go on. So actually ini ada lebih kurang 5 set 50 reps. Okay, let's try. Five set of 50. So one set, two set, third set, ketiga. Yes. Terus ketiga. Okay. Keempat. Jangan lupa, don't forget to breathe. Jangan lupa untuk bernafas. Satu, dua, dah tiga, set yang empat.
So menyumbat benda tu banyak kerja kat ni. Okay. So 5 set. Tapi saya selalu buat 10. Apa untuk video ni saya buat 5. After video off, sama lagi the next 5 set. Okay, seterusnya. Okay, kita cuba untuk macam ni untuk ini. If you buat everyday, you can see difference. But if you dah buat senaman, you makan banyak-banyak pun tak guna. At the age of 40 macam saya ni, makan seharusnya moderate. Kalau makan berlebihan lagi, jadi susah nak buang. Susah nak buang. Okay? Then you buat like this, ada juga. Sikit. Jadi tangan.
keluarga kecil pula dan kecil, pula dan kecil, okay, lingkup besar. Biasalah kita punya regangan. Okay, right. So that's the basic. Ada masalah lagi, saya akan show you other techniques, especially menggunakan ni, especially menggunakan ini. Okay. Yang pastinya, if you feel tension here or anything lah you do. Kalau ada rasa tension pada otot, maksudnya ia berkesan, okay? Dan jangan lupa untuk makan makanan yang sihat, minum banyak air kerana muscle growth bergantung kepada banyak air. How many water you drinks? At least 9 glass a day. Dengan sekaligus susu 9 glass a day, okay? Elakkan makanan yang berlemak. Saya lah, ataupun kopi, saya lah salah juga, okay? Tapi tak apa, slow and steady. Walaupun kita umur 40, jaga diri, jaga badan, jaga kesihatan. Yang paling penting adalah selalu ingat di minda kita, kita masih ada tanggungjawab untuk anak-anak, untuk keluarga, untuk isteri. Okay? So, pastikan kita bersenang walaupun di mana kita berada. Selalu istirahat ini. See you next video. Walk out. If you smell what the rock